setuju. Pemalu ke? Setuju. Ada cicak. Ini baru ular. Petron. Ha? Petron. Ha? Rekam. Kamera, mana kamera? Turunkan dia. Bila dia turunkan, kita tanya kat sini. Bila letak kat, bagi turun. Boleh tak? Lepas sikit, lepas sikit. Tak nak? Dia nak turun. Macam mana turun dia? Macam mana turun? Ha? Kita nak turun. Tak nak turun? Dia letak dalam tangan dia kan ada. Ayuk. Hmm. Buka macam tu je dekat dia. Nanti kena kat sini. Tak nak. Kat sini. Ha, tu, nanti dia turun. Tak nak? Tak nak. Jalan turun. Jalan ni nak turun ni je. Mana tak? Oh macam tu, kena benda-benda kat tangan dia. Bijak. Rabbit. Yeah.
pun ada pandang kamera. Tengah sini ya, yang fit pandang kamera. Boleh kat kot? Saya tak boleh. Digarang ke? Tahulah tadi abang aku cakap tak boleh. Eh. Tadi kecil kan. Jangan aja. Okay guys, jangan lupa masuk kat Facebook apa? Page. Maiden, page Maiden Selangor. Like dan share. Bagi ulang tahun.